ayatnya daripada ayat yang ke-6 itu Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Maksudnya apa? Sesungguhnya orang kafir sama saja bagi mereka kamu beri peringatan atau tidak kamu beri peringatan, mereka tidak juga akan beriman. Dan kemudian pada ayat yang ke-7, khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawah wa lahum azabun azim. Apakah yang terdapat dalam terjemahan? Antaranya kalau kita lihat dalam terjemahan, maksudnya Allah telah mengunci hati mereka, mengunci mati, bukan sekadar mengunci tapi mengunci mati, hati dan pendengaran mereka, dan penglihatan mereka ditutup, dan bagi mereka seksa yang amat berat. Jadi kalau kita baca dalam terjemahan ini, kita dapatlah beberapa panduan, iaitu kalau kita dapat sama-sama tuliskan sedikit apakah panduan daripada terjemahan yang kita baca sebentar tadi. Ini kalau kita nak lihat sedikit apa panduannya berdasarkan ayat yang ke 6 dan juga ayat yang ke-7 itu. So ayat yang ke-6 dan juga ayat yang ke-7, apakah kefahaman kita berdasarkan ayat itu. So ini tadabbur secara ringkas berdasarkan terjemahan. Satu, kita tahu dalam terjemahan itu maksudnya sesungguhnya orang kafir baik, orang kafir mereka ini sama saja. Dari sudut apa? Sama ada kamu bagi peringatan atau tak bagi peringatan. Bagi pun sama, tak bagi pun sama, iaitu mereka dalam keadaan yang macam mana? Mereka tetap tidak akan beriman. So itu kefahaman bila kita merujuk kepada terjemahan. Dan yang kedua, ada mesej yang lain sambungannya di situ, iaitu pertama, Allah kunci mati hati mereka. Kunci mati. Apa yang dikunci? Hati, dan kemudian pendengaran, dan kemudian penglihatan. Ini semua dikunci mati oleh Allah Subhanahu wa taala terhadap mereka. Dan kesannya apa? Di akhirat nanti mereka akan mendapat seksa azabun alim, seksa yang berat. Jadi ini adalah panduan bila kita sebentar tadi sudah pun melihat kepada terjemahan yang ada di dalam surah Al-Baqarah ayat ke-6 dan juga ayat yang ke-7. Alhamdulillah. So kita dah dapat gambarannya secara umum. Bila kita bertadabbur, insya-Allah dengan tadabbur level itu kita sudah pun boleh dapat panduan awal. Alhamdulillah. Tapi kalau kita lanjutkan kepada tafsir Al-Aisar, itu dijelaskan dengan lebih lanjut. Apa penjelasan dalam tafsir Al-Aisar? Kita lihat dalam kolom Aisar itu ada keterangannya, iaitu sesudah Allah menyebutkan tentang ahli iman, taqwa, hidayah dan keberuntungan. Maksudnya setelah Allah sebutkan semua-semua itu sebelum-sebelum ini, iaitu pada ayat 1 hingga ayat 5, maka selanjutnya di sini Allah menuturkan tentang ahli kafir, sesat dan kerugian. Ini dilanjutkan kepada orang yang kafir, orang yang sesat dan orang yang rugi. Sehingga Allah Subhanahu wa taala berfirman, sesungguhnya orang-orang kafir. Dimulai dengan innal ladzina kafaru, maka mula dengan innal ladzina kafaru itu dalam hal ini Allah memberitahu tentang ketidaksediaan mereka untuk beriman. Kerana itu sama sahaja mereka diberi peringatan ataupun tidak. Alasannya, ketentuan Allah telah berlaku untuk
menutup hati mereka sehingga tidak boleh menerima pemahaman, menutup telinga mereka sehingga tidak boleh mendengar kebenaran, dan meletakkan penutup pada mata mereka sehingga tidak mampu melihat. Hal itu akibat ataupun sikap sombong, ingkar serta kekafiran mereka yang melampaui batas. Kerana itulah yang wajar untuk mereka mendapat siksaan yang berat. Inilah keputusan Allah untuk selamanya atas orang yang ingkar, sombong dan berketetapan pada kekafiran. Ini adalah kefahaman kita berdasarkan terjemahan sebentar tadi. So kalau kita lanjutkan berdasarkan Aisar, dia ada tambahan lagi di situ, iaitu bercakap tentang orang kafir. Cakap tentang orang kafir di situ, Allah mulakan dengan innal ladzina kafaru. Innal ladzina, ia menggambarkan keseriusan pada ayat ini. Innal ladzina kafaru, seriusnya pasal apa? Sehingga bila Allah berfirman dalam keadaan begitu, Allah memberitahu tentang ketidaksediaan mereka. Ini dalam keadaan mereka tidak bersedia. Untuk apa? Untuk beriman, kerana itu sama sahaja. Mereka tidak bersedia untuk beriman. Kalau saya bawa di sini, mereka tidak bersedia untuk beriman. Sebab itu sama saja dalam kalangan mereka ini, sama ada mereka diberi peringatan ataupun mereka tak diberikan peringatan. Maka akibatnya apa? Kalau kita lihat di situ alasannya, dalam tafsir ini diberikan sampai ada alasannya. Ketentuan Allah telah berlaku untuk menutup hati mereka, pendengaran dan juga penglihatan. Atas sebab apa? Di sini ditambah atas sebab apa? Sebab ini adalah akibat daripada, kalau kita lihat di sini, mereka dikunci hati mereka itu adalah akibat apa? Akibat sombong, mereka dikunci hati mereka kerana mereka ingkar. Mereka dikunci hati mereka kerana apa? Kerana mereka melampaui batas. Baik. Maka inilah antara sebab-sebab yang menyebabkan hati mereka dikunci. Ini tambahan lagi. Dan semua ini kerana kedegilan mereka, kekafiran mereka. Akibatnya adalah kalau di akhirat sehingga mendapat siksaan yang berat daripada Allah Subhanahu wa taala. So hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini bila kita baca, kita tahu bahawa penting sangat untuk kita tidak menjadi orang yang ingkar, tidak menjadi orang yang kafir. Kerana boleh jadi kita ini tidak lagi mendapat kebaikan dalam hidup kita kerana ada 3 perkara tadi. Iaitu bila kita bercakap tentang 3 perkara itu, ada perangai sombong dalam diri kita, adanya ingkar yang banyak dalam diri kita, dan kita ni jenis yang melampau batas. Sebab itu hati-hati dengan semua sikap ini. Wal'iyyazubillah, takut-takut ia kalau bercakap tentang kafir, nanti kita akan lihat apakah maksud kafir dalam ayat ini. Tapi secara ringkasnya, kalau kita melihat secara keumumannya, saya mungkin bukan orang kafir, tetapi saya mempunyai sikap-sikap yang terkait dengan kekafiran itu. Maka kita nak berlindung diri sungguh-sungguh daripada sikap tersebut.